بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه قال الله تعالى في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العلي العظيم ما ست الله yang telah memperjalankan seorang hambanya pada sebelah malam dan pada satu waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah dititik yang telah menjadi simbol kekuatan dan keagungan Sulaiman alaihis salam pada keseluruhan perjalanan itu dari masjid ke masjid dari Makkahul Mukarramah ila Masjidil al Aqsa Baitul Maqdis telah kami lindung telah kami jaga telah kami pelihara dan kami berkati keseluruhannya bagi kami menunjukkan sebahagian dari tanda-tanda kekuasaan kami sesungguhnya Allah itu maha mendengar lagi maha lagi maha melihat surah Allahul Azim Alhamdulillah Tuan Imam, Ustaz Hafiz Hakimi, sahabat saya, pimpinan masjid, datang kuasa pengurusan pentadbiran S.A.W. Tuan Penggerak, pimpinan penggerak, penjaga rumah Allah, penjaga amanah Rasulillah, penyusun pengimarah rumah Allah Muslimin dan muslimat, para jemaah muhibbin, para pencinta rasul, para pencinta sirah, para pencinta sunnah yang ditinggalkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insyaallah nawaitul i'tikaf fi hadhihi fi hadzal masjid sunnatan lillahi taala. Aku beriktikaf dalam rumah Allah ini duduk seketika sunnat kerana Allah. Radhina billahi rabbana kami redha Allah itu Tuhan kami wabil islami dina dan Islam itu sebagai GPS panduan dan juga pedoman perjalanan rujukan kami sandaran kehidupan wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa dan kami juga redha Nabi Muhammad itu sebagai petunjuk sebagai panduan dan pedoman sebagai utusan Allah Azza wa Jal Rasul Khatamun nabiyin sayyidul mursalin Alhamdulillah tuan-tuan, syukur Allah Subhanahu Wa Taala. Detik dan ketika ini, antara tujuan kehidupan ini tuan-tuan adalah satu perjuangan untuk menambah paling kurang satu kebaikan. Kehidupan ini juga adalah satu perjuangan untuk mengurang satu keburukan paling kurang. Dan perjuangan hidup ini adalah untuk memaknai sebuah rasa dan merasai sebuah makna. Terlalu banyak yang nikmat yang Allah telah limpah dan curah. Tetapi tak ramai manusia yang mampu memaknai sebuah nikmat dan menikmati sebuah makna nikmat. Ada orang telan layan nikmat tapi dia tak rasa itu sebagai nikmat. Dia tak bagai dia tak dapat rasa sebuah erti dan makna sebuah kehidupan. Sebuah kekuatan, sebuah kerajaan, sebuah kekuasaan, sebuah peluang yang Allah beri. Antara orang yang paling tinggi darjatnya adalah orang selain daripada takwa, orang yang paling bisa merasai erti dan makna sebuah nikmat. La syakartum la aziidannakum wa la kafartum inna azabi lasyadid. Mudah-mudahan sedikit mukadimah itu memberikan jentikan dan suntikan pada hati dan jiwa yang telah layu Mudah-mudahan akan disegar, bugarkan oleh Allah Azza wa Ayuh Ayo tuan-tuan, kita memberikan fokus sepenuhnya untuk isu yang bukan baharu tetapi telah pun berlaku semenjak kewujudan umat Yahudi 2000 tahun yang lampau. Kita ingin melihat, ingin menyorot dan menekuni serta mentadaburi sebuah perjalanan, sebuah pengkisahan dan sebuah kajian yang disebut dalam hadis-hadis akhir zaman tidak tidak juga ketinggalan yang disebut oleh Allah Azza wa Jal pengkisahan tentang bangsa-bangsa yang terkuat menguasai dunia yang Allah menggilirkan kekuatan dan kekuasaan mereka Tuan-tuan, Allah SWT yang Muhammad antara bangsa-bangsa yang akan bertarung dunia yang bangsa-bangsa yang menguasai dunia bangsa-bangsa utama yang akan memimpin kekuasaan setiap inci ruang dunia ini. Dia ada, ada empat bangsa utama. Yang pertama dimulakan daripada leluhur Nabi Allah Ibrahim melahirkan tiga isteri. Daripada tiga isteri, isteri pertama melahirkan bangsa Ishak dan Yakub melahirkan bangsa Rom dan juga Yahudi. Rom Eropah, Rom Timur, Rom Barat dan juga Yahudi daripada keturunan Nabi Yaqub. Isteri pertama melahirkan dua keturunan iaitu bangsa Rom dan bangsa Bani Israel atau Yahudi. Daripada jalur leluhur isteri kedua, Siti Hajar melahirkan bangsa Arab. Bangsa Arab ini diberikan tanggapan oleh Yahudi bangsa yang mesti disembelih sebab Nabi Ismail yang memulakan kehidupan bangsa Arab, the CEO, the pioneer. Orang yang memula dan mengasaskan kehidupan bangsa Arab adalah lahir daripada peristiwa Al-Bahuk hampir disembelih. Dan Nabi Muhammad juga adalah bangsa Arab yang hampir disembelih ayahnya. Maka Yahudi mengatakan bahawa bangsa Arab mesti disembelih. Maka itu signal pertama untuk mencapai dan menggapai tujuan perkongsian kita malam ni untuk melihat kenapa dan mengapa berlakunya krisis antara Yahudi dan juga bangsa-bangsa Arab dan bangsa-bangsa dunia kerana Yahudi beranggapan bahawa bangsa Arab dan bangsa-bangsa dunia mesti disembelih. Sejarahnya di situ. Daripada leluhur isteri ketiga melahirkan kaum Madian. Daripada leluhur kaum Madian melahirkan bangsa Jawi ataupun Bani Timur. Daripada Bani Timur itulah melahirkan bangsa Melayu. Maka Rom, Yahudi Arab dan Melayu akan menjadi empat bangsa utama yang akan melalui suka, duka, tangis, tawa yang akan memimpin dunia ini yang akan bertemu dan bertempur dalam ruang lingkup yang disebut sebagai World War III ataupun dalam kitab Al-Fitan disebut tentuan Malhamah Al-Kubra. Maka perangan dan pertempuran empat bangsa ini dunia kiamat tak akan berlaku nak tengok kiamat ni, nak tengok akhir zaman Imam Mahdi muncul, tengok gelagat dan situasi semasa empat bangsa utama dunia ni. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan memberikan kita sebagai mukadimah untuk masuk ke tajuk krisis Israel dan Palestin. Tuan-tuan, jom kita berkenalan seketika. Musallin alaihi Muhammad. satu bumi yang disebut oleh Allah ayat yang saya bacakan tadi Al-Aqsa. Aqsa dari segi bahasa disebut jauh. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ Surah Yasin ayat 20 Jaa'a min aqsal Madinah aqsal Madinah dalam surah Isra yang saya bacakan awal tadi Haram Masjidil Haram dan Aqsa dalam ayat Yasin Aqsa dan Madinah Maka ada beberapa perkataan Madinah, Mekah, Aqsa digabung dalam ayat-ayat yang berbeza. Nak bagi tahu bahawa hampa wahai umat bertam tolong bagi perhatian kepada tiga bumi ini, tiga masjid ini. Maka tiga masjid utama dunia. Yang pertama disebut dalam hadis-hadis akhir zaman dan juga hadis-hadis sirah nabawiyah yang kita sudah maklum siapa yang solat di masjid haram 100,000 ganjaran. Seribu ganjaran untuk Masjid Nabawi dan antara riwayat lain mengatakan tuan-tuan musalla -tuan, alaihi Muhammad dalam Imam Qurtubi dalam dalam kitab Asyratus Sa'ah Dr Yusuf Wabil mengatakan bahawa antara hadis yang ditemui antara riwayat mengatakan pandangan siapa yang solat di Masjidil Aqsa akan mendapat 500 ganjaran 100 ribu Mekah 1000 di Madinah 500 di Aqsa Great darjat mengikut tiga masjid utama dunia. Itu sebagai mukadimah. Ayuh tuan-tuan saksikan di layar kaca. Jom kita tengok siapa yang tak pernah sampai. InsyaAllah mudah-mudahan Allah sampaikan. Malam ni kita sampaikan hati kita. Sebelum kaki kita akan disampaikan oleh Allah. Tuan-tuan kompleks Masjidil Aqsa itu sendiri adalah terdiri daripada beberapa komponen. Masjidil Aqsa bukan hanya masjid yang ada kubah emas ataupun golden ataupun kubah dome of the rock. Yang ada beberapa komponen yang kita nampak emas tu, ramai orang menganggap bahawa Masjidil Aqsa ni masjid yang kubah dia emas. Bukan, itu sebahagian is a part of yang dikatakan Masjidil Aqsa ni yang bersemua benda yang berada dalam tembok emas kuning tu. Nampak? Maka semua dalam tembok ini dikatakan itulah kompleks Masjidil Aqsa. Maka barang siapa yang solat di dalam mana-mana tanah, mana-mana angle, mana-mana penjuru, mana-mana ruang Itulah yang, di, yang, yang diberikan satu manifesto ketika mana hadis yang dibawa oleh Abdullah bin Al-Ash. Salam alaikum Abdullah bin Amru bin Al-Ash radhiyallahu ta'ala anhu wa arda pernah berkata, Nabi pernah bersabda ketika Nabi Sulaiman. Tuan-tuan, permulaan kekuatan ke ketinggian dan kemuliaan cerita tentang Palestin ni zaman kegemilangan dia adalah zaman pada kerajaan raja atau Nabi Sulaiman yang membangunkan Baitul Maqdis ataupun Al-Aqsa yang mengikut pandangan dan kitab lama Old Testament Yahudi mengatakan bahawa Istana Dajjal sedang berada di bawah kompleks Masjid Al-Aqsa yang disebut sebagai Solomon Temple ataupun Haikal Sulaiman. Jadi antara misi dan misi penaklukan Zionis Yahudi ke atas Palestin adalah untuk mengangkat kembali istana Tuhan mereka yang ditimbus zaman berzaman di bawah Dome of the Rock di bawah kompleks Masjid Al-Aqsa maka kena tawan Baitul Maqdis untuk mengangkat istana Tuhan sebab dajal tanah ni tak da dajal nak keluar dah dajal dah on the way dah itu pandangan orang Yahudi maka Baikuk Baikruk Kok mana pun kita kena tawan Palestin. Sebab apa? Sebab ini akan menjadi istana Tuhan kita. Dajjal. Bismillah Muslimat. Kubah, kalau kita tengok tuan-tuan, pertamanya, Muslim al Muhammad, dimulakan dengan Masjid Al-Qibli. Kalau tuan, tuan tengok yang sebelah kanan bawah, sebelah bawah, sebelah kiri tu, Masjid Al-Qibli tu disebut sebagai, dia ada tiga nama. Itulah poin asas dia. Masjid Al-Aqsa, Masjid Al-Qibli, ataupun Jami'ul Aqsa. Masjid kiblat pertama umat Islam. Zaman berzaman sebelum Allah mewahyukan zaman Nabi Muhammad ditukar fawalli wajhaka syarrul masjidil haram. Bermula zaman-zaman sebelum Nabi Muhammad dan ke bawah. Maka semua solat dan semua kiblat adalah terarah dan berpandu kepada masjid kibli. Maka this is our first direction kiblat. Kalau tuan-tuan pergi masjid Qiblatain, akan ada dua mihrab. Sini satu, sini satu. Sampailah ada dua-dua mihrab. Satu menghadap Palestin, satu menghadap haram. Bismillahirrahmanirrahim. Maka itu komponen pertama. Komponen yang kedua dipanggil Masjid Buruk. Masjid Buruk ni tuan-tuan di kawasan ini disebut dalam hadis-hadis. Antaranya yang saya bawakan tadi dalam kitab Asyaratul Sa ah. Sa'ah. Salih Al-Azir dikatakan bahawa tuan-tuan Masjid Al-Aqsa ini dia ada satu komponen yang dinamakan Buruk Wall Ataupun Masjid Buruk Di mana Nabi menangbat Nabi was time the buruk pada Pada tali Ataupun pada batu yang berada di Sebelah kiri, maka disitulah Buruk ditambat ketika Perjalanan Israq, sebelum Nabi Bergerak ke Dome of the Rock Qubbatul Sakharak Qubbatul Sakharak tu kubah himah tu, di bawahnya Tuan-tuan Imam Abu Bakar, Nabi Muhammad. Imam Abu Bakar ibnul Arabi, seorang ulama yang lahir pada 1076 Masihi, yang telah membahaskan kitab Al Muwatthq. Imam Malik mengatakan bahawa ketika dia ziarah turun ke Kubah Emah itu, turun ke bawah dia nampak batu yang hang hanging, yang tergantung yang tak ada satu komponen pun yang pegang, yang asal daripada. Nabi step on Nabi naik ke atas batu tersebut Sebelum di-me'arazkan ke langit Jadi Yahudi menumpang keberkatan beberapa ambia dan nabi-nabi di sini Dan Nabi Yahudi juga claim bahawa Ini adalah tanah mereka Yang disebut sebagai promised land Lagi apa tuan-tuan yang ada kat sini Kita tengok secara ringkas Golden gate Sebelah kanan dia panggil Pintu ataupun pagar emas Mengikut eskatologi Kristian mengatakan bahawa kepercayaan orang Kristian akhir zaman mengatakan bahawa ketika turunnya Nabi Ismail Nabi Isa Nabi Isa Nabi Isa akan turun ke bumi Baitul Maqdis melalui pintu tersebut dan sehingga hari ini pintu itu ditutup. Bismillahirrahmanirrahim. Apalagi yang ada pada ruang yang ada kita sebut sebagai kompleks Masjidil Aqsa, Rasulullah Alaihi Muhammad, kawasan ini disebut Dome of the Chain tepi kubah emas tu dia panggil kubah silsilah yang menjadi center point kepada kompleks Masjid Al-Aqsa titik tengah. Inilah yang dikatakan tuan-tuan, tepi borok wall tu dia panggil hopping wall, dinding ratapan. Orang Yahudi terpecah kepada dua. Okey. Tuan-tuan, bagaimana Palestin boleh mengaku bagaimana Zionis Yahudi boleh mengaku Palestin ni dia apa punya? Sejarahnya ringkas. Bukan sejarah ringkas, sejarahnya panjang. Saya ringkaskan. Ketika Nabi Musa selamatkan 12 suku kaum kabilah Bani Israel daripada Firaun. Okey. Satu terselamat dari Firaun. Yang kedua, mereka manusia yang terbelah yang diselamatkan oleh Allah daripada 12 laluan yang laut merah terbelah tu. Fakul nadrib bi'asakal bahr dalam surah Al-Baqarah Allah selamatkan Bani Israel Yahudi yang follow Nabi Musa selamat maka Bani Israel Yahudi terpisah apa terselamat dari dua kemungkaran dan kebinasaan satu Firaun yang kedua laut yang akan menelan mereka tumpang keberkatan kemuliaan Nabi Musa selamat ketika sampai ke seberang tuan-tuan nak pergi ke Madian Musa alaihi wasallam Muhammad Nabi Musa menghimpun kumpul kan 12 disebut sebagai 70 ribu Bani Israel Yahudi 12 kabilah keturunan dan ketika ini Nabi Musa kata apa? Wahai Bani Israel ada ketika tuan-tuan Yahudi ni Allah panggil dalam Quran dengan menggunakan tiga panggilan yang pertama Bani Israel يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم بلا Allah سبوت tentang nikmat Allah guna bani Israel wahai bani Israel ingat nikmat hampa tu banyak hampa hidup 123,988 nabi lahir dari keturunan mereka maka Yahudi rasa kemah bangga action ketegak uh, apa lagi Asia lah sebab, weh, kami ni Nabi-Nabi bangsa kami kot. Excuse me. Maka dia berjalan dengan kesombongan. Sebab Nabi-Nabi majoriti bangsa dia. Hanya empat orang saja bangsa Nabi berbangsa Arab. Maksud Nabi Muhammad. Majoriti, mostly, semua Bani Israel. Yang kedua, nama Yahudi Allah guna Ahlul Kitab. Bila cerita tentang agama, Allah menggunakan ya ahlul kitab merujuk kepada Yahudi dan panggilan Yahudi yang ketiga dinamakan Yahudi. Lapan kali Allah sebut dalam Quran bila cerita tentang bangsa Allah sebut menggunakan perkataan Yahudi. Walan okay. tarda an kal yahud walan nasara hatta yahud yahud. Sallallahu alaihi wasallam. Okey. Tonton boleh follow ah. Ha? Faham ha? Okay. Ketika Yahudi diselamatkan oleh Allah melalui tangan Nabi Musa, Nabi Musa ajak di Palestin. Ha, ni sejarah dah ni. Kanaan, Tempat Nabi Ibrahim tu. Okay. Nabi Musa kata, ni kita ni dah selamat dah ni. Kita sudah bebas dari Firaun. Hampa jom ikut aku. Jom, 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 jom. Jom ke Palestin. Promised land. Tanah yang dijanjikan. Ketika itulah tuan-tuan. Yang kata Yahudi ni yang tak nak percaya, yang talam bermuka-muka, yang orang yang memang mudah mengkhianati pagi beriman, petang kafir pagi dia sokong, petang dia boykot pagi dia puji petang dia keji pagi dia ajak petang dia ejek, ni yang katakan Yahudi ni musuh dalam lipatan gunting dalam gunting dalam lipatan, musuh dalam selimut api dalam sekam ni Yahudi baru tak sah yang hang Allah selamat hang tengokkan mukjizat nabi kan hang tengokkan zalika min ayatillah sepatutnya logik akal iman hang bertambah tetapi tuan-tuan dia boleh lawan nabi Musa wahai Musa hang nak pi Palestin hang pi kami tak mau follow sebab di Palestin tu ada bangsa lain sebab kami takut hang pi dulu hang pergi dulu kalau jadi apa-apa pun, hampa tanggung dulu. Dia sanggup menghantar Nabi Musa. Kalau jadi apa, -apa pun, hang dulu kena. Akhirnya mereka buat apa tu tuan? Berpisah dan berpecah, berpecah. Maka mereka tak follow ingkar arahan Nabi. Yang tak follow inilah tuan-tuan dipanggil Yahudi Diaspora. Bertebaran seluruh dunia. Afrika. Sehinggalah sampai ke jalan Yahudi Pulau Pinang. Jangan terkejut. Pinang pun ada Yahudi. Telah ditukar kepada jalan Sultan Zainal Abidin. Jalan Zainal Abidin ke? Dan di situ ada perkampungan dan ada perkuburan Yahudi. Tapi saya tak sebut itu ada kaitan dengan Zionis. Yahudi ni banyak bangsa, suku kaum. Mereka kan 12. 12 kabilah. Yang tu kita cerita lain. Main, mana main mana Yahudi sampai kat Penang? Siapa yang bawa mereka? Salah lalu semua so, aman. Tuan-tuan, okay, balik cerita ni. Ketika mereka me men menjelajah dan tinggai Nabi, tuan-tuan, sampai hati. Bangsa inilah, tuan-tuan, yang melahirkan Zionis. Bila hampa tak follow, hampa dah cari tempat, hampa dah membina kehidupan, sehingga hari 17 Tahun 1788 terbinanya kerajaan bangsa Zionis diasaskan oleh Theodor Herzl, bangsa Zionis bapa kepada Zionis ketika melawan kerajaan Turki Uthmani. Dia ni yang bawa doktrin dan naratif bahawa weh, hampa kena cari tanah weh, kita kena cari negara kita dan negara kita adalah Palestin sebab itu memang negara kita. Memang betul Palestin tu negara yang dijanjikan untuk Yahudi. Tetapi bukan sekarang Yahudi oi. Oh Ni Yahudi tengok. Tu tengok ada Yahudi. Eh seorang Yahudi tengok. Berani eh. Jangan nak tembak kamera ni. Wahai Yahudi nak abak mai sejarah dia. Negara yang dijanjikan Palestin tu bukan sekarang. Ni zaman yang hang ikut Nabi Musa tu. Kalau hang ikut time tu, memang betul Palestin untuk kamu. Tapi bukan sekarang. Tawaran tu dah tamat. Tiba-tiba lah ni, hampa baru nak mengaku kita Palestin tu negara hampa. Yang time, waktu orang suruh piat masuk, hampa tak mau pi. Salah semua amat. Ini panggil Yahudi ni. Itu sejarah dia kenapa dia claim. Dia buat claiman bahawa Palestin tanah dia. Muslimin dia Muslimat. Okey, sejarah. Jom kita tengok tuan-tuan. Palestin ini muslim alaihi al telah dibebaskan. Dia banyaklah suka duka nak tak, nak bahas tajuk ni dia bersiri. Ada orang buat seminar. Jadi setakat ruang yang ada, sejarah dia Yahudi pernah dikuasai oleh kerajaan Assyria, peristiwa Holocaust Nazi Jerman zaman Hitler, panjang. Cuma saya ambil tuan-tuan, Islam pernah menguasai dan memenangi bumi Palestin, Baitul Maqdis buat kali pertama pada zaman Saidina Umar Al-Khattab Um Amirul Mukminin 638 ketika Saidina Umar masuk tuan-tuan masuk ke Palestin untuk mengambil daripada kerajaan Rom perang salib pertama ambil kunci masuk maka Saidina Umar tuan-tuan melalui pintu yang dilalui oleh pintu dia panggil The Moroccan Gate nampak bawah sekali belah kiri tu Gate Morocco Itulah laluan yang dilalui oleh Saidina Umar kerana laluan itu juga dilalui oleh Nabi ketika sampai dari Masjidil Haram sebelum menambat buruk naik ke Mi'raj. Maka laluan itu Sedan Umar lalu follow laluan Nabi. Dia panggil laluan sunnah. Kita kalau pi masuk laluan Morokun Gate. Itu laluan Nabi. Semindam semangat 88 tahun macam berulang alik. Berulang kembali. Baitul Maqdis kembali ke tangan orang Rom. Sehinggalah tuan-tuan 1099, 1099 penjajahan Batul Maqdis oleh pasukan salib. 1099 sehinggalah lahir seorang pemimpin Sultan Anak Muda. Legend Warrior. Usia baru 24-25 tahun memimpin negara, memimpin bangsa Kurdish Disnasti Ayubiah yang bernama Saladin atau Salahuddin Al-Ayubi. Di sinilah sejarah Sepuluh ribu tentera tanah Melayu yang membawa keris dan senjata besi daripada merbuk training dekat pekan darat dan juga gunung jerai dihantar oleh Syekh Abdullah Al-Kumairi yang ber, ber, berhubung langsung dengan Syekh Abdullah uh, Abdul Qadir Jailaini di Baghdad dihantar ketika itu tuan-tuan 10 ribu body manpower sepuluh ribu bersama keris besi material kerana Salahuddin ketika nak memenangi, nak memenangkan Baitul Maqdis, senjata tak cukup, manpower tak cukup, bangsa tak cukup. Nak harap bangsa Arab. Bangsa Arab dah memang tak boleh harap waktu tu. Bangsa apa yang boleh haram? Ketika itu tuan-tuan Allah melahirkan Syekh Abdullah Al-Qadir Abdul Qadir Al-Jalani yang menghantar anak didiknya Syekh Abdullah Al-Kumairi yang mengislamkan Raja Praung Mahawangsa. Di sinilah berlakunya hubungan Tanah Melayu dan juga Baitul Maqdis pada zaman 1187. Akhirnya tuan-tuan Tanah Melayu menghantar dua sumbangan. Satu bodi orang Melayu dan yang kedua senjata dari Tanah Melayu. Allahu Akbar aku semangat hampa lena. Maklong okay, maklong? Can you follow me? Or you want me to follow you? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, ni 1187 ni nak beritahu bahawa sebab tu, bila berlaku apa-apa di Baitul Maqdis tu, setiap inci tanah, orang tanah Gaza, dicemari, dicalari, dibom, orang Melayu kena rasa. Pam! Zionis tembak Palestin. Kita yang kena rasa. Sebab apa? Sebab ada tanah leluhur generasi keturunan kita. Tanah Melayu. Tanah Palestin dipijak oleh orang kita. Dan hubungan telah berlangsung pada zaman 1187. Sebelum Palestin dileserahkan di bawah lembayung, naungan dan payungan daulah Turki Utsmaniyah. Sebab tu sejarah ni, Palestin tu sejarah kita, bukan sejarah depa. Sentimen kita sebab ada ayat tangan darah sumbangan kita. 2 Oktober, tragedi Oktober. 2 Oktober kita menang. Saudara Muhammad. Dan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekali lagi ketika Inggeris datang berlakunya Del deklarasi Balfour. Yang ni yang peristiwa sadis dan sedih. Siapa yang follow rakaman saya tentang daulah Turki Utsmaniyah mungkin dia faham. Inggris dan Yahudi bergabung. Rom dengan Yahudi. Bergabung attacking Arab, attacking Turki. Attacking Turki, attacking Arab. Arab jatuh, Turki jatuh. Akhirnya, Palestin menjadi tanah gadaian dan pajakan. Tergadai tanah. Sepanjang daulah Turki Utsmaniyah daripada Umayyah sampai ke Turki, tuan-tuan. Satu inci bumi Palestin pun haram untuk orang Palestin, orang Zionis Yahudi masuk. Tapi ketika Arab mudah sangat dibeli jiwanya oleh Inggeris termakan hasutan sehingga berlakunya revolusi Arab perang saudara Arab lawan dengan Turki Islam sama Islam Yahudi tepuk tangan belakang jatuh dua-dua kanak -dua, maka Hijaz bertukar tangan menjadi bangsa Saud yang ada darah Yahudi Akhirnya apa berlaku tuan-tuan? Kesannya Palestin menjadi gadaian. Hampa tak jaga Sultan Abdul Hamid. Hampa tak jaga Daulah Usmania. Itulah pembela Al-Quds. Selama ratusan tahun, tanah Palestin tak pernah dicalari. Walau seinci. Jatuh Daulah Usmania. 1917 tuan-tuan. Jatuh Turki. Jatuh Arab. Pengkhianatan. Api dalam sekam. Benda dalam. Sama macam Portugis lah. Sama macam Malaka. Orang dalam. Sini dia bersebab Allah. Kita pun kadang-kadang kena kena transfer, kena buang kerja. Sebab orang dalam kadang-kadang ya? tu. Dia mewarisi ke ni. Pangai ke keiri hatian, ke dengkian, ke Yahudian. Tak boleh tengok orang senang. Dia susah bila tengok orang senang. Dia senang bila tengok kawan dia susah. Ini penyakit Yahudi. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya tuan-tuan apa berlaku? Tragedi Oktober sangat ditakuti. Dalam rekod. Bismillah dan bersama Allah. Salam Al-Anak Muhammad. Telah berlaku beberapa peristiwa. Yahudi pelah, pernah, jatuh kalah. Pada lima siri peperangan. Semua Oktober. Dua Oktober yang ni. Satu tu tujuh. Kalah. Sunnah Al-Anak Muhammad. Tapi ini tentera salib. Okey. Masuk zaman kita ni. Ketika Yahudi ambil alih, 1917 ni sebenarnya Palestin dapat dekat Inggeris. Berlaku perang dunia kedua. Palestin dapat dekat Inggeris. Inggeris yang bagi tanah Palestin kepada Yahudi. Akhirnya tuan-tuan, ketika -tuan, itulah Yahudi masuk. Peristiwa Nakba, 15 Mei 1948. Masuk bermula dengan 60 ribu. Tak sampai setahun, tujuh bulan, 800 ribu penduduk Palestin, Penduduk Zionis, Yahudi, menjarah bumi Palestin. Dalam tempoh tujuh bulan, 800 ribu, hampir sejuta. Dan populasi Yahudi hari ini di Palestin adalah 7.5 juta. Dan populasi rakyat Yahudi seluruh dunia hanya sekitar 14.8 juta. Satu dunia hanya tak sampai 15 juta. Kita 7.8 bilion. Islam di Malaysia saja 33 juta. Tolak budak-budak, tolak orang tua, ambil anak muda ni separuh hantar separuh tanah Melayu aja ranak dah Yahudi tu hantar bertam sajalah kira ha oh, tu dia anak abang tu hantar hantar rakyat bertam sudahlah lawan Palestin Yahudi tu menang dah tapi persepak bertahun-tahun kita hanya untuk baca kuno nazilah tu kita ni baca kuno nazilah nak berani nak lawan tak berani Duk ganyang Israel, ganyang, ganyang, hancur, hancur. Nak mari pun. Cuba jumpa Yahudi depan mata tengok. Balik awal. Kenapa 15 juta perlu, kenapa 7.8 bilion perlu tunduk pada 15 juta? Hmm, ini boleh buat thumbnail ni, thumbnail. Kenapa 8 bilion, 7 bilion ambil separuh lah, tolak separuh. Tinggal 3 bilion. Tiga bilion takut pada lima belas juta ni pasal apa? Salku, di mana tuan-tuan? Allah angkat keberkatan kita ni? Sebab apa? Sebab bergaduh kan? Sebab berpecah, berbalah, bermusuh. Habis Allah angkat longgaknya jiwa kita. Tak bersatu habis. Sebab tu Zionis berani Bangsa Melayu adalah bangsa yang takkan berani mengalahkan kita. Mereka bangsa yang suka berpecah. Mereka suka berbalah. Politik mereka berpecah. Macam mana nak lawan kita? Ha, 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 ha. Itu kata orang Yahudi. Bismillah bersama'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 6 Oktober 1948. Kekalahan pertama. Kekalahan kedua 6 Oktober 1956 kekalahan kedua 19 Oktober 67 hingga 70 kekalahan paling akhir 6 Oktober 1973 kekalahan Yahudi kepada tentera Islam selepas 6 Oktober 1973 sehingga 6 Oktober 7 Oktober 2023 berapa tahun 50 tahun kan 50 tahun Yahudi sanak <laughs> 50 tahun kot oh, kan kita nak kalah kot. Bayang lo, Layang game lo. Brigade Al-Qassam yang direkrut oleh Hamas. Lebih kurang 23 ribu tuan-tuan. Sehingga mencapai 30 ribu lah. 23 hingga 30 ribu. Tentera dia. Brigade Al-Qassam saja tuan-tuan. Dia tak masuk brigade-brigade yang lain. Soalan dari si Muhammad tuan-tuan. Kita boleh tengok baru ni tanpa MIG29, tanpa SU30mm. Saya sebut tuan-tuan tahu kan? Betul tak? Sukhoi. Tanpa F18 Hornet. Tanpa apa lagi? SU-35mm Russian Knight Hawk Tanpa jet fighter Dengan hanya menggunakan apa? Paragliding Peracuk tu Ya Allah. Tiba-tiba 300 komando utama Yahudi, Zionis. Ranap hanya satu malam. 6 Oktober hari Jumaat. Hamas tidak menggunakan Jumaat. Sebab kita ambil kata Jumaat ni hari yang dimak kita kata dimakruhkan berperang lah. Soalnya dari semua Dan Yahudi rasa selesa sebab 6 Oktober Jumaat. Dan mereka takut pada tarikh 6 Oktober. Sebab peperangan sebelum ni semua 6 Oktober. Punya cerdiknya Allah ilhamkan. Doa, mungkin adalah doa-doa kunut nazilah yang kita duk baca bertahun-tahun. Allah makbulkan tahun ni. 7 Oktober jatuh pada hari Sabat. Hari Sabat. Yaumul Sabt adalah hari kemuliaan orang Yahudi. Hari Semayang. Hari Tuhan lagi Kita hari Jumaat kan? Mereka hari Sabtu. Kalau Kristian, hari Ahad. Hari kebesaran dia. Mana-mana dalam kitab Old Testament, apa-apa peristiwa yang berlaku, termasuk peristiwa Konstantinopel 29 Mei tu, berlaku pada gerhana bulan. Orang Kristian, kalau perang pada gerhana bulan, kalah, kumpul kalah. Itu pegangan mereka. Kitab dalam mitos mereka. Sebab mental down. Orang Yahudi pula, kalau berlaku pada hari Sabtu, mereka tidak akan ada kekuatan. Itu hari kemuliaan. Hari semayang. Tapi cerdiknya Hamas menggunakan tidak pada 6 Oktober. Dia ingat, tak ada apa kot. Kot, tak ada kot. Duk main tak ada kot, kot, kot. Masuk hari Jumaat, masuk hari Sabtu, 7 Oktober. Mereka ingat, mereka lupa. Lepas 6 tu 7. Dan 7 tu adalah hari kelemahan Yahudi. Akhirnya attacking berlaku tanpa jet fighter. Dan antara benda yang awal dibuat oleh tentera Brigade Al-Qassam adalah memutuskan sistem dinavigasi dan telekomunikasi dan radar kawalan yang boleh mendetek. Hui tuan-tuan. Sedahsyat-dahsyat teknologi Zionis Israel pemegang polis dunia, dahsyat lagi Hamas yang manual boleh kunci dan boleh off data. Boleh memutuskan. Macam mana boleh tak boleh detect? Padahal sebelah je, kalau main daripada Malaysia kotlah lah logik. Jauh kan? Ni sebelah tebingnya tuan-tuan, sebelah, kampung sebelah. Salah dari semua aman. Wa makaru wa makaru Allah, wallahu khairul makirin. Dan bila berlaku 7 Oktober, memang luluh luntuh ranak. Persoalannya tuan-tuan. Apa kaitan dengan hadis Al-Fitan? Salah dari semua aman. Tuan-tuan, 1948 adalah tarikh masuk Palestin Zionis. Mengikut kitab lama, yang ini saya pernah bahaskan dah dulu sebelum ni. Pandangan pertama Yahudi, mereka hanya kuat kerajaan Yahudi ni hanya mampu bertahan selepas masuk pada usia 76 tahun sahaja. Ini pandangan pertama. Bukan hadis eh? pandangan orang Yahudi, kitab mitos mereka. Termasuk mitos orang Kristian tak boleh lawan pada malam gerhana bulan. Mental down energy down. 76 tahun campur 48 kalau menggunakan tarikh masihi, dia akan sama dengan 2024. Hari ini tahun ini 2023. Jadinya tuan-tuan, muslimin dan muslimah Allah, apa yang dipegang oleh Yahudi, mereka mengatakan bahawa kalau berlakunya sebarang kekalahan sebelum tahun 2024, maka itu menggambarkan bahawa mereka akan kalah tapi kalau boleh kontrol dalam tempoh sepanjang 76 tahun tu tidak ada sebarang kekalahan besar. Maka selepas 2024, kalaulah tak keluar Imam Mahdi, maka mereka akan kata, kami akan conquer dunia buat selama-lamanya. Itu pandangan mitos. Kalau tak berlaku dalam tempoh 76 tahun sebelum 2024, tapi takdir Allah tuan-tuan, tak cukup, tak dan 2024, maka menggagalkan pandangan mereka bahawa something wrong somewhere. Maka kita tak akan mampu mem memegang tanah Palestin buat selama-lamanya. Muslimin dan Muslimat ke Allah. Okey. Tuan-tuan, apa lagi yang kita boleh ambil daripada Suhan Al-Lazim Muhammad, cerita Yahudi ni. Ancaman golongan Yahudi ni Allah sebut panjang dan banyak dalam berapa ayat. Saya ringkaskan tuan-tuan, Suhan Al-Lazim Muhammad ada 8.5. Yahudi ni, Yahudi ni ringkasnya daripada mana? Tadi saya sebut anak Nabi Ya'qub. Anak Nabi Ya'qub yang bernama Yahuza dari isteri pertama, anak keempat. Nabi Yakub kahwin empat. Daripada isteri empat orang isteri melahirkan dua belas orang anak. Yahuza daripada isteri keempat anak sorry anak uh, anak keempat Nabi Yakub yang bernama Yahuza daripada isteri pertama. Insyaallah ada semua Daripada Yahuza inilah melahirkan Yahudi yang follow Nabi Musa lalah ingkar mengakhirkan Zionis itu okay, ringkas. Pendustaan golongan Yahudi ni, Allah dah sebut dalam Quran. Ghairil maghdubi alaihim. Itu ayat Yahudi. Ayat yang doa yang anak-anak kita baca tu. Bukanlah jalan yang engkau murkai redaim. Ayat doa Fatihah tu yang dinyanyikan oleh anak-anak kita kafar tu ditujukan kepada orang Yahudi sebab Yahudi ni apa kesalahannya membiarkan berhala disembah Yahudi tahu orang Arab sembah berhala tu tak betul sebab Yahudi berbeza dengan Arab Quraisy Yahudi berbeza dengan Kristian sebab Yahudi asalnya beriman dengan ajaran Hanif daripada Nabi Ibrahim Maksud depa kenai Allah tu depa tahu Nabi Muhammad tu betul depa tahu kata Allah itu betul depa tahu berbanding Kristian dengan Quraisy kalau hang dah tahu, kenapa hang biar? Ha, itu ayat dia. Itu sebab tu ayat Allah marah. Yang kedua, Yahudi ganas dan Allah murka ghairil maghdub. Maghdub ni ghodoba. Uh, dalam bahasa apa? Gedebe, gedebe. Allah sangat gedebe pada orang Yahudi ni. Yang kedua sebab cubaan membunuh dan ada yang membunuh. Gergaji, tangkap Nabi-Nabi terdahulu dan mereka juga yang pernah cuba untuk me, apa, memusnah dan merampas jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zaman Sultan Nuruddin Az-Zanki atau Zinki bangsa Kurdish zaman dinasti Ab Ayubiyah. Muslimin dan muslimat Jahat tak jahat Yahudi ni. Tu antara orang yang Allah sangat murka. Yahudi ni tuan-tuan ringkas cerita dia sallallahu alaihi wasallam. Dia ada tiga fasa. Fasa gemilang pada zaman Nabi Yakub. Sorry, fasa gemilang pada zaman Nabi Sulaiman sampai Nabi Yakub. Waktu ni Yahudi beriman. TikTok baiklah. Subhanallah. Bagus punya Yahudi zaman tu. Zaman Nabi Sulaiman ni. Sehingga Nabi Sulaiman wafat. Daud Sulaiman wafat. Habis. Ketika inilah bermula pengingkaran. Dia mula membuat onar. Sampai zaman Nabi Musa dan Nabi Isa dan tuan-tuan jangan tak tahu yang memula dan mencipta mengkhianati sehingga lahirnya ajaran konten Kristian adalah pendeta Yahudi. Sallallahu alaihi wasallam. Sistemi dan sehinggalah dipanggil fasa kesesatan Yahudi akhir zaman sampailah zaman Nabi Muhammad. Yahudi ni lagi teruk dan lagi sesat. Sistemi dan semanakullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin saya stop sampai kat sini untuk malam ni. Okey, Yahudi ni sebagaimana yang saya sebutkan tadi tuan-tuan, ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi tahu bahawa Masjid Al-Aqsa ni yang berasal yang bermaksud jauh. Kita azan dulu kan? Eh kita terlebih dah. Terlebih dah. Lupa nak azan. Tu mana? No? Kena sama nak. Tajuk, tajuk dahsyat sangat. Biar kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, tuan-tuan, KK okay, ya. 845 boleh? 845. Boleh, insyaAllah. Okey, tuan-tuan, ketika mana Allah SWT mengatakan bahawa Yahudi ni, bila dia nak sangat tanah Palestin ni, maka dia antara perjuangan Yahudi akhir zaman. Kita kita tutup tajuk tu lah. Okay. Yang pertama dia buat apa? Satu, dia menganggap, tadi saya sebut dari awal tadi, bahawa musuhnya adalah semua bangsa terutamanya bangsa Arab yang perlu disembelih. Jadi bila dia masuk ke Palestin, dia sembelih, dia cincang, sepak terajang, itu biasa sebab memang dia membina tanggapan dan dia membina kepercayaan dalam tanggapannya. Halal baginya darah umat Islam mesti disembelih, tak boleh bunuh cara biasa yang normal-normal yang yang sweet-sweet tak boleh. Dia kena se sekejam yang boleh. Sebab pandangan dia memang bangsa Arab, bangsa yang mesti disemelih. Sebab pemulaan Nabi Ismail dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, tuan-tuan. Yang dikatakan akhir zaman nanti akan berlaku Yahudi percaya bahawa akhir zaman nanti akan berlaku peristiwa. Dalam kitab al dikatakan bidayah wa nihayah. Tafsir Ibnu Kasir mengatakan filfitan wal malahim akan berlaku perang besar dunia. Okey. Kalau kita tolak Melayu, Melayu ni tak tak tepi sat. empat bangsa tadi, tinggal lah Rom, Islam, Yahudi. Okey, agama ah. Melayu tolak tepi saat. Yahudi, Rom dan juga Islam. Tiga ini dia punya golden triangle. Semua berebut untuk menduduki Yahud Palestin. Sebab apa? Sebab tadi Yahudi percaya itu tanah istana. Dajjal. Dajjal tak akan turun selagi mana bumi Nebuchadnezzar ataupun Bukhtansar tak musnah. Sebab tu dia nak sangat Iraq mesti dihapuskan. Sebab bumi Iraq adalah bumi bumi Babylon. Kepercayaan orang Yahudi, Istad Dajjal tak akan turun selagi tanah Babylon Babi Bilaharut. Selagi Babylon tak dimusnahkan tanah Iraq, maka dajjal tak turun. Maka sebab itulah depa provok Saddam Hussein, uh, W Bush untuk menghentam Saddam Hussein mesti dibunuh sebab pemimpin sunni terakhir akhirnya hari ini Iraq disyiahkan. Bila i, bila mana-mana negara Islam berjaya disyiahkan sebenarnya itu maksudnya apa? Dah berjaya di Yahudi kan? Lah? Sebab Syiah tu Yahudi. Klon Yahudi. Mana-mana kerajaan yang berjaya diwahabikan, kejayaan Yahudi. Mana-mana kejayaan yang berjaya di Syiah kan? Berjayanya adalah Yahudi. Seminim semakullah. Agama perlu diruntuhkan dengan agama. Maka sebab itu tuan-tuan yang kita tengok pada tadi, hari ini. Semua gerakan-gerakan dan sub-sub agama, ISIS, liberal, Turkiya, Al-Fatah, ini gerakan agama juga di bumi Turki. Semua ni tuan-tuan adalah, poin dia, ayahnya adalah Yahudi. Kenapa dicipta sub-sub agama ni? Agama-agama klon ni? Mereka ni lah disebut sebagai proksi. Yahudi duduk saja bagi arahan. Yang lawan Islam adalah geng-geng ni. Yang bunuh umat Islam, geng-geng ni. Yang sembelih umat Islam, geng-geng ni. Jadi Yahudi tengok saja. Polis dunia kan bagi arahan. Panglima. Yang buat kerja, orang Islam. Membunuh sesama Islam. Yang menang, yang untung Yahudi. Simin dan Okey. Tuan-tuan, akhir sekali. Ketika mana Palestin ni akan menjadi bebas dan menang buat kali ketiga. Tuan-tuan, ketika mana akan berlakunya dua perang besar dalam kitab Al-Fitan. Dikatakan bahawa hadis-hadis Huzaifah -hadis Al-Yamani. Perang akhir zaman ni dia ada dua episod. Satu, umat Islam melawan Yahudi. Yang kedua, umat Islam melawan Rom. So, ada dua fasa. Okay. Fasa pertama, perang besar dunia. Untuk fasa pertama berlaku di Armageddon. Okay. Armageddon ni kat mana tuan-tuan? Ada dah kat sini. Terus saya boleh kongsi sikit sebagai mukadimah dia. Armageddon. Ustaz, Amageddon. Ustaz, Nelazim Ahmad, tuan-tuan. Kalau boleh kita tengok sikit, saya tunjukkan kat tuan-tuan. Amai ni, dia adalah salah satu tempat yang disebut sebagai Am Majedo. Iaitu satu bukit yang ada lembah di kawasan Palestin. Dan mana-mana peperangan yang berlaku di situ adalah disebut sebagai Perang Akhir Zaman. Ini yang dikatakan Perang Akhir Zaman yang akan berlaku di mana tuan-tuan? Di, Am di Amageddon. Am Majido ataupun Malgidion dalam hadis disebut Malgidion. Okey, di sini yang dikatakan tuan-tuan berlakunya lembah Armageddon. Armageddon ni siapa yang berjaya menguasai lembah ini, dia akan menguasai dunia. Sebab tu Yahudi nak sangat Palestin sebab dalam Palestin ada lembah yang dinamakan Armageddon. Siapa yang menguasai lembah Armageddon ini, maka dia akan menguasai dunia. Sebab tu dia nak sangat sehingga hari ini, maka Palestin masih berada dalam kekuasaan mereka sebab mereka percaya siapa yang menguasai Majedon ini maka dia akan menguasai dunia. Okey, ini dia yang dikatakan Ar gunung atau bukit Majedon. lembah di wilayah Palestin. Di sinilah yang dikatakan tuan-tuan peperangan terbesar pertama akan berlaku di mana Yahudi akan dimusnahkan oleh siapa? Ultimate salvation of universe ataupun penyelamat dunia Al Imamul Mahdi maka hanya dia yang berjaya memimpin surah Al Isra ayat yang keempat yang kelima wa qadaina ila bani Israel akan datang seorang lelaki yang tak pernah dikalahkan dan mempunyai tiga batalion regimen pertama regimen kedua regimen ketiga batalion pertama batalion kedua batalion ketiga yang tak pernah dikalahkan sebahagian disebut batalion kedua adalah briged Al Qasam dan mereka ni tuan-tuan adalah yang akan membantu Al-Mahdi untuk mengalahkan Israel. Jadi bila Brigade Al-Qasam sekarang dah kita panggil pra, sem, pra perang sebelum Imam Mahdi bos keluar. Maka ketakutan yang berlaku oleh Israel apabila weh, takkan akan berlaku kot. Sebab ahli kitab Yahudi percaya kami akan dikalahkan oleh Imam Mahdi yang di belakangnya Brigade Al-Qasam. Tiba-tiba Brigade Al-Qasam mai dulu. Imam Mahdi tak keluar lagi. Eh, takkan nak kalah Hawaii. Maka ketakutan Israel bertambah bila belakang yang mana ya apa peran lainnya utama yang menghancurkan tebing barat, tebing Gaza tu adalah Brigade Al-Qassam yang merupakan di dipercayai oleh orang Yahudi bahawa mereka ni is one of the frontliners di bawah Imam Mahdi regiment batalion kedua panji hitam kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dalam kitab riwayat akhir zaman mengatakan bahawa di situ akan berlakunya peperangan terbesar Islam dengan Yahudi for the last. Ni belum dajal lagi tau. Yahudi ada dua ni. Yahudi zaman dajal tu cerita lain. Tu 70 ribu tu yang di Isfahan. Itu lain-lain. tu zaman Ibn Nabi Isa. Ni zaman Imam Mahdi ni. So, semua Yahudi Zionis akan dimusnahkan dan Baitul Maqdis akan dimenang buat kali ketiga pada zaman Imam Mahdi. Sekarang masih kalah. Tiba-tiba Al-Qasam masuk dulu. Maka kekalahan itu adalah satu Pum! tamparan yang sangat berat dan dahsyat untuk Israel. Sebab mereka kata, Weh, mereka cuba menafikan hadis akhir zaman. Tapi benda tu dah, signal tu dah berlaku dah. Bau-bau Imam Mahdi tu dah mai dah. Oh, ha, Bawa-bawa macam -bawa tu -bawa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka, sebab itulah tuan-tuan, Sebelum 2024, Yahudi Zionis mesti menakluki sepenuhnya. Dan dia dikatakan ada satu kempen. Dia panggil kempen Go for Green. Save the Rorkot Tree. Yang telah ditanam, kempen ni 240 ribu tentera, sorry, 240 juta um, pokok Rorkot yang ditanam. Yang disahkan oleh Jewish National Fund. 222 juta 7 juta 590 penduduk Palestin akan menikmati bermanfaat yang akan menikmati manfaat pokok gharqad sebab kepercayaan orang Yahudi la hajar la syajar wala dabbah nabi sebut tidak akan ada satu makhluk pun yang akan tidak bagi tahu kepada nabi dan kepada imam mahdi bahawa di belakang ini Yahudi semua makhluk akan berbicara ketika itu Yahudi, belakang ni Yahudi, mai, mai, mai. ini Yahudi, ini Yahudi, ini Yahudi, ini, ini Zionis Semua pokok dan makhluk akan beritahu Imam Mahdi. Kecuali, illal gharqot. Maka kempen diadakan oleh Zionis hari ini untuk menanam kempen Go for Green 240 juta. Ditanam dengan harapan 7.7 juta 590 orang penduduk Zionis di Yahudi sekarang akan menikmati 20 uh, seorang akan dilindungi oleh 29 pokok. Kalau 240 juta ditanam, purata seorang akan dilindungi oleh ghorqod adalah 29 pokok dengan harapan bila keluarnya Imam Mahdi pokok ghorqod akan lindung seorang, 29 lindung seorang, 29 lindung seorang. Itu percubaan mereka untuk menafikan hadis akhir zaman. Tapi tuan-tuan Allah kata apa? Memang rokok tak akan bagi tahu, tapi makhluk lain yang akan bagi tahu. Simi dan bersama maka nak bagi tahu bahawa kesimpulan dia, maka perang Islam dengan Yahudi akhir zaman yang the real war, the final and real akan berlaku pada Imam Mahdi yang di belakangnya adalah Brigade Al-Qassam dan Brigade Al-Qassam itulah yang telah menyerang memenangkan tragedi 7 Oktober sebagai tanda awal, isyarat awal, signal awal bahawa kami lah akan main serang sekali lagi ini baru raptai ini baru rehesa tau hak sungguh-sungguh nanti bersama Imam Mahdi nanti, tu pun hampa dah kelabah orang. Lah. hashtag Israel cuak, belum keluar Imam Mahdi ni, bismillahirrahmanirrahim bismillah. mudah-mudahan kita doakan agar seluruh perang yang 22 ribu ataupun 30 ribu berjaya Al-Qassam bersama Hamas akan diberikan petunjuk jalan diangkat di, di kemuliaan diberikan, uh, diberanikan lagi uh, keimanan dan kemantapan dan di, dikurniakan kekuatan dan kejeniusan dan mind mapping strategic plan dalam mengha, me, me, merempuh dan menempuh kecanggihan teknologi navigasi dan telekomunikasi tercanggih dunia yang dipegang oleh Yahudi wa makru wa wa wallahu khali makirin bila Allah kata inna ma amru iza arada shay'an an, an yaqul lahu kun fayakun Hang canggih macam mana pun secanggih-canggih teknologi manusia di dunia takkan mampu Menandingi dan mengatasi kecanggihan teknologi Allah di hari akhirat. Apakah boleh ada, Mohon maaf andainya ada kekurangan dan kecacatan sepanjang perkongsian ini. Mudah-mudahan Allah akan berikan kita kekuatan. Syar. Tajuk ini saya akan sambung di majlis sembilan pada 22 Oktober. Kau siapa yang berminat nak follow sambungan dia. Uh, Mudah-mudahan Allah berikan saya dan kita kekuatan untuk terus menyokong mana-mana kebenaran sehinggalah Islam akan tertegak di puncak من ريان يا أقول قول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صلاحا متقبلا ورزقا واسعا وعملا صلاحا مقبولا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم